Dalam perkembangan lain, rayuan syarikat produksi yang mahu aktiviti penggambaran luar studio dibenarkan juga akan dikemukakan segera kepada MKN. Menurut Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Zahidi Zainul Abidin, ramai penggiat seni hilang punca pendapatan dan perlu bekerja. Tambahan pula, tiada kluster COVID-19 daripada aktiviti penggambaran. Nasib-nasib mereka ni, nasib artis-artis ni diperjuangkan dan dipertimbangkan oleh kerajaan untuk bukan saja ada penggambaran saja. Sebab apa tidak ada lagi maknanya isu-isu kluster penggambaran ni di negara kita, dan kita harap mereka menjaga SOP dan sebagainya apabila ada penggambaran. Kalau kajian tak benarkan, maka ini menjadi satu orang kata apa bebanan terutamanya kepada kerajaan, kepada penerbit-penerbit semua yang terbimbang. Sebab di antaranya mereka tak boleh bayar, macam kata tadi, sewa rumah, tak boleh bayar bil elektrik, tak boleh bayar air, kan? Takkan kita nak lihat rumah artis bergelap kerana semata-mata kita tahan, tak boleh buat penggemaran. Dato' Zahidi mengadakan pertemuan dengan Persatuan Penerbit Televisyen Malaysia PPTM di Angkasa Puri. Presiden PPTM, Dato' Juri Latif Rosli turut menyuarakan harapannya agar kerajaan dapat membenarkan aktiviti penggambaran luar studio selewat-lewatnya pertengahan bulan depan.